Okey ya, kita boleh mula. Suratun Nisa mulai ayat 36. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'budu dan sembahlah olehmu Allah akan Allah. Wala tusyriku dan jangan kamu sekutukan. Dan jangan kamu sekutukan bihi akannya syai'an dengan sesuatu. Wabil walidaini dan dengan kedua ibu bapa. Ihsanan berbuat baik. Wabizi dan dengan yang empunya. Al-qurba kerabat. Wal yatama dan anak-anak yatim. Wal masakin dan orang-orang miskin. Wal jar dan jiran tetangga. Zil kurba yang hampir. Wajar dan jiran. Al-junub yang jauh. Wasahibi dan sahabat. Bil janbi yang jauh, bil jambi seiringan. Wabnis sabil dan anak jalan. Bracket pengembara. Wama dan apa yang malakat telah memiliki ia. Aimanukum oleh kanan-kanan kamu. Dalam bracket hamba sahaya kamu. Hamba sahaya kamu. Banyak kalimah kita jumpa dalam Quran rangkapan malakat aimanukum. Jadi malakat aimanukum tu kalau diterjemah satu-satu mungkin tak memahami. Kita tak faham apa maksudnya. Telah memiliki oleh kanan-kanan kamu. Biasa kalau jumpa kalimah ni, itulah maksudnya. Iaitu hamba sahaya kamu. Sambung innallaha, sesungguhnya Allah la yuhibbu, tidak ia suka. Man akan orang yang kana adalah ia muhtalan
yang angkuh. Muhtalan yang angkuh. Fahura lagi megah diri. Baik, saya buat semula ya. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an. Dan sembahlah olehmu akan Allah, dan jangan kamu sekutukan akannya dengan sesuatu. Ini adalah akidah. Ibadat kita berikan kepada Allah Ta'ala. Ya, wajib sembahan itu hanya kepada Allah. Ya. Jangan kamu sekutukan akannya dengan sesuatu. Ya, kita jangan sekutukan Allah dengan sesuatu pun. Baik ya berupa patung, gambar, ya, ataupun semangat, ataupun roh orang yang sudah mati. Ya, baik dia keturunan Nabi, atau bergelar wali, atau bergelar ya, sebagai keramat. Jadi ya, jangan kita berikan sembahan untuk itu. Ya. Jadi ya, dua perkara ini, sembah Allah, jangan sekutukan Allah dengan sesuatu. Jadi paham perkataan syai'an ya. Syai'an ini ia menunjukkan umum, kerana ia tak ada alif lam. Kalau ada alif lam baru dikatakan khusus. Tapi kalau tak ada alif lam ni umum. Umumnya ya, sesuatu itu jangan kita sembah. Ya. Jadi bila kita ingat jangan sekutukan, kita terlihat berhala. Ya. Jadi kita kena faham ya, berhala ada khusus dia, namanya asnam. Ya. Asnam itu dikatakan sebagai berhala. Ya. Jadi kalau syai'an ini ya, kita tidak boleh sekutukan Allah dengan sesuatu pun. Baik ya, selain daripada yang disebut tadi, termasuklah kita ya, mengakui perkara-perkara seperti tangkal, seperti aziman ya, dapat ya, melindungi kita, ya, menjaga rumah tangga kita. Jadi ya, itu juga termasuk kita mempersekutukan Allah. Man ta'allaqa wukila ilaihi. Barang siapa bergantung, ta'allaqa syai'an, barang siapa bergantung dengan sesuatu, artinya dia sudah berserah diri kepadanya. Ya, wukila alaihi. Jadi ingat ya, syai'an itu keumumannya, jangan sampai kita sekutukan Allah dengan apa-apa perkara yang ya, benda itu melebihi, dikatakan sebagai melebihi kekuasaan Allah Ta'ala, dan ya, kita bergantung kepadanya. Itu salah. Jadi yang kita lakukan selalu, kita solat, itu dah betul. Kita berdoa kepada Allah, itu dah betul. Jangan larikan doa itu kepada selain Allah Ta'ala. Ya? Kita mohon kepada Allah ya, untuk itu, untuk ini, itu tidak salah. Tapi kalau kita ya, lepas solat kita menyeru selain Allah Ta'ala, itu dah kira syirik. Jadi ya, apa yang kita lakukan selalu itu dah betul, jangan diubah-ubah ya. Wabil walidaini ihsana, dan dengan kedua ibu bapa berbuat baik. Ya, siapa yang ada orang tua ya, kalau ditakdirkan panjang umurnya ya, maka ujianlah buat si anak-anak ya, untuk berbuat baik kepadanya. Itu lebih jelas lagi ya, dalam surah Al-Isra ya. Itu lebih jelas lagi tentang
ya, hukum berbuat baik dengan kedua orang tua. Ya. Wala taqul lahuma uff. Ini dalam surah Isra tu. Jangan engkau berkata kepadanya perkataan uff. Uff ni perkataan Ya, bila disuruh leceh lah. Nah, itu perkataan uff. Ya. Menurut tafsir bahawa perkataan uff itu adalah perkataan yang paling ringan sekali. Ya, hanya mengatakan, ya, kita mengatakan kepada orang tu macam itulah bahasa dia. Ya, leceh lah. Jadi tidak menyenangkan hati orang tu. Itu pun, ya, dilarang. Apalagi dengan sepak terajang. Ya, halau orang tua. Ya. Jadi yang kecil macam itu pun larangan, apalagi yang berat-berat. Ya. Itu nak kata ihsanan. Ya. Dan juga, ya, bila dia sudah, ya, sampai, ya, kepada peringkat nyanyuk, ya, lagilah berat ujian kepada si anak-anak. Ya, mungkin, ya, si anak-anak ni, ya, mulalah ia menggarang, meninggikan suara, padahal orang tua ni dah tak kenal apa pun, dah nyanyuk, ya. Dan lebih daripada anak yang kecil, ya. Jadi, ya, di situ juga ujian. Kemudian, ya, katakanlah atau doakanlah, ya, waqul rabbirhumma kama rabbayani shaghira. Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Dan doakanlah kepada keduanya, ya, supaya Allah Ta'ala mengasihi semana dia mengasihi kita waktu kecil. Itu, ya, ihsanan. Kemudian wabizil kurba, dan dengan yang empunya kerabat. Empunya kerabat ni adik-beradik, ya. Adik-beradik, ya. Waktu orang tua ada semua bagus, ya, baik. Tapi bila orang tua tak ada, dah bergaduh pasal harta. Akhirnya, ya, putus saudara, putus adik-beradik, ya. Waktu orang tua ada semua bagus, ya. Bila dah tak ada, dah mula, ya. Kemudian perlu diingat juga bahawa, ya, yang diberi kelebihan harta, ingatlah kepada, ya, adik-beradik yang, ya, mungkin ketinggalan, ya. Itu semuanya ihsanan kepada zil kurba, ya. Dan begitu juga wal yatama, dan anak-anak yatim, ya. Yatim, ya, bukan pada nama, ya. Macam rais yatim, itu pada nama, ya. Jadi, ya, bukan pada nama, tapi benar-benar dia adalah yatim. Yatim ini, ya, kalau dia belum boleh berdikari, ya, dan tidak ada orang tuanya, artinya dia adalah yatim. Ya, tapi kalau dia dah boleh berdikari, ya, dah tidak digelar sebagai, ya, anak yatim, ya. Macam perempuan, ya, kalau dah tak ada orang tua tu, ya, kiranya yatim piatu juga kan, ya. Tapi tidaklah dikatakan sebagai, ya, anak yatim, ibu yatim bolehlah, ya. Anak yatim bukan, ni anak yatim. Wal masakin, dan orang-orang miskin, ya. Orang-orang miskin. Jadi, ya, orang miskin ni bukan tak ada rumah, ya. Dia ada rumah tapi tidak berkecukupan dalam penghidupannya, susah, ya. Jadi perlu ada ihsan. Jangan kita kata, dia tu pemalas, dia tu tak nak bekerja, ya. Jangan sombong, ya. Cakap macam tu, ya. Jadi kita jangan tafsirkan macam tu. Kalau kita ada perasaan ihsan, ya, kita tolonglah, ya. Wal jari zil kurba, dan jiran tetangga. Zil kurba ni kita terjemahkan yang dekat, ya. Sebab kurba sama dengan zil kurba atas, ya. Zil kurba atas tu, ya, maknanya keluarga atau adik-beradik, ya. Ini zil kurba yang bawah ni, ya, maknanya kepada jiran yang dekat. Jiran yang dekat ni siapa? Ialah kanan kiri kita. Itu yang dekat
ya, kanan kiri kita atau 3 buah rumah daripada kita tu masihlah kita ya nampak lagi, dekat lagi. Ya boleh berbual-bual, boleh berlambai tangan, ya. Itu mana dekat lagi, ya. Dan ya perlu berbuat baik. So, ya ini pun satu perkara juga yang kadang sukar kita nak jaga perasaan jiran. Ya sebab itu ya kalau berbuat baik berpada-padalah, jangan berlebih-lebihan. Ya sehingga nanti pula bila putus terus, ya. Kadang kita risau kalau kita berjiran ni, jiran kita tak bersepahaman dengan kita dan tidak bertegur dengan kita, ya, itu susah, ya. Sebab kadang kita nampak, ya, datang rumah kawan-kawan, ya, saudara, tengok-tengok, ya, luar tu ya berlangsi-langsi, ya, padahal ya tempat pos tu tak ada langsi, kan? Tapi letak langsi dan sebagainya. Ya pasal apa? Dah tak sepahaman. Jadi susahlah macam tu, ya. Apalagi kita nak berbuat kenduri kendara, kalau jiran tidak kesepahaman, susah kita, ya. Begitu juga wajar rizil junub dan tetangga yang jauh, ya. Kata ulama ni 40 buah rumah, yang jauh sampai ke 40 buah rumah, itu jauh, ya. Tapi kalau kita tafsirkan, kita kalau di taman ni, mana baris taman kita tu, itu yang ujung sana tu dah yang jauh lah tu, yang sebaris dengan kita tapi ujung sekali, itu kira junub lah tu, ya, kira jauh, ya. Itu makna kita kena berbuat baik, ya. Ada satu kisah, ya, bahawa ya seorang jiran ini dikisahkan, ini bukan hadis tapi kisah, ya, orang Arab ni, cerita Arab ni. Dia ni ya berjiran, tapi jirannya baik. Kalau pergi ke mana-mana, ibarat kita sekarang ni, ya kita bagilah dia kunci kat dia supaya tengok-tengokkan rumah, macam itulah, ya, punya baik, ya. Jadi suatu hari dia dengar, ya, rumah dia nak dijual, tapi tak pernah cakap pun dengan jirannya. Sebab itu bila nak jual rumah ni, kita kena bagi tahu jiran, ya. Bagi tahu dengan jiran. Sebab kadang jiran ni bukan apa, nanti dapat saudara baru, saudara yang mungkin tidak sepahaman, ya, jauh, ya, akhlaknya lebih teruk daripada yang ada. Jadi jiran ni sakit jiwa. Jadi sebab itu kena bagi tahu dengan jiran kalau nak jual, ya. Jadi dia tak tahu, ya, nak dijual. Dia tahu hanya daripada orang lain, ya, sedangkan jirannya tak tahu langsung. Lalu ya si jiran ni pun jumpalah sebelah, ya. Jumpa sebelah, orang sebelahnya, ya, betul kan kau nak jual rumah ni? Oh, dia kata, mana tahu. Jadi bila mana tahu, dia ceritalah, adalah orang bagi tahu dengan dia, ya. Betul ke? Kata dia betul. Apa sebab pula kau nak jual? Ya, rasanya kami tak bolehlah nak berjiran selain daripada engkau ni. Macam itulah dia punya baiknya. Tak mahu orang lain ada di sebelah dia situ. Macam itulah. Khawatir tak sepahaman dan sebagainya, ya. Jadi ya bila dia berbual-bual itu ini, ya, rupanya dia ada hutang yang patut dilunaskan. Ya, dia terpaksa jual, ya. Jadi bila dengar macam tu, ya, jirannya, ya, yang baik ni, ya, yang sebelah ni, dia kata macam ni lah, ya, saya bayarkan kau punya hutang, syaratnya satu, kau jangan pindah daripada sini, ya. Sebenarnya harga hutang ni tak sebesar mana dengan kebaikan kau yang ada kat sebelah ni. Macam tu sekali, ya, dibayarkan hutang ni. Yang penting jiran itu jangan pindah. Masya Allah, macam itulah, ya, semangat dia punya kejiranan atau baik dengan jiran, ya. Kadang lebih baik daripada saudara, ya. Sebab apa? Ya, jiran yang ada ni tidak merosakkan
rumah tangga dia, tidak merosakkan keadaan. Jadi itu yang seronok berjiran. Kemudian sambung lagi wasahibi bil janbi, dan sahabat seiringan. Apa sahabat seiringan ini? Sahabat seiringan ini adalah sahabat yang pernah kita berjalan sama. Contohnya kalau sekolah, satu sekolah dengan kita. Kalau kita kursus, satu kursus dengan kita. Kalau kita pergi rombongan haji, umrah atau ke lainnya, yang sama, pernah seiringan dengan kita berjalan. Jadi kita juga kena berbuat ihsan, berbuat baik dengan mereka. Lagi siapa? Wabnis sabil, dan anak jalan. Besok kalau jumpa anak jalan ni, kena ingat, sebab bahasa kita kalau anak jalan ni dah lain makna nanti. Maksudnya ialah musafir atau pengembara yang kehabisan bekalan. Kita perlulah bantu, tolong, benar-benar dia kehabisan bekalan. Atau terkadang dia pengembara yang kena rompak, habis dia punya barang-barang dia, termasuklah wang ringgit dia. Jadi perlu dibantu untuk dilepaskan dia pulang ke tanah airnya. Ini wabni sabil, pengembara ataupun musafir. Wa ma malakat aimanukum, dan apa yang telah miliki oleh kanan-kanan kamu. Ini ditafsirkan kepada hamba sahaya. Kalau ada hamba sahaya juga, janganlah hamba tu buat macam binatang. Jadi kenalah ihsan, buat baik. Kadang kita dengar mereka yang memiliki orang-orang gaji, yang kerja rumah, kadang ada juga yang dibuat macam binatang, sedangkan dia bukan hamba. Dia orang merdeka yang mencari sedikit nafkah untuk keluarga dia, tapi kita jadikan dia sebagai lebih daripada binatang. Jadi janganlah sampai macam itu. Itu orang merdeka. Sedangkan taraf hamba sendiri pun suruh kita ihsan, walaupun dia hamba, dia juga manusia. Innallaha la yuhibbu kana mukhtalan fakhura. Sesungguhnya Allah tidak suka akan orang yang adalah mukhtalan, iaitu yang angkuh, lagi fakhura, megah diri. Sebab kalau Allah tak suka, ahli syurga tak ada sifat mukhtalan fakhura. Dan orang yang ada sifat mukhtalan fakhura ini, yang megah diri atau sombong, kemudian angkuh, sombong, megah diri, ini tidak layak untuk memasuki surga Allah. Kalau ada sifat-sifat ini. Baik, kita teruskan lagi ayat 37. Allazina, orang-orang yang yabkhuluna, mereka bakhil. Yabkhuluna, mereka bakhil. Wa ya'muruna, dan mereka menyuruh. An-nas, akan manusia. Bil bukhli, dengan kebahilan. Wa yaktumuna, dan mereka sembunyikan. Ma, akan apa yang atahum, telah ia berikan kepada mereka. Allahu, oleh Allah. Min fadlihi, daripada kurniaannya.
Wa atadna, dan telah kami sediakan. Lil kafirina, bagi orang-orang yang kafir. Azaban muhina, azab yang menghinakan. Baik, saya masuk mula ya. Allazina yabkhuluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Orang-orang yang mereka bakhil dan mereka menyuruh akan manusia dengan kebakhilan. Bakhil ni ditafsirkan ada dua. Satu bakhil ya ilmu, satu bakhil harta. Ya. Asal ceritanya ialah orang-orang Yahudi. Ya, bakhil ilmu, dia sembunyikan kebenaran Muhammad SAW yang ada dalam kitab mereka. Ya, bakhil harta, ya, dia cukup kikir, ya, kedekut, ya. Sehingga mengatakan nahnu agniya, Allah fakir wa nahnu agniya. Allah tu fakir, kami orang-orang kaya. Ya. Jadi ya, bagi orang yang bakhil dan menyuruh manusia supaya bakhil macam dia, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, dan mereka sembunyikan akan apa yang telah ia berikan akan mereka oleh Allah daripada kurniaannya. Allah telah berikan kurnia ilmu, Allah telah beri kurnia harta, tapi dia sembunyikan. Ya, macam mana sembunyikan ya ilmu, mana kebenaran itu tidak dinyatakan. Ya, macam mana kebenaran menyembunyikan ya harta, maksudnya ya dia menunjukkan dirinya sebagai orang fakir supaya orang tidak meminta-minta. Ya, dia mampu berkereta besar atau berkereta baik, tapi buat kereta buruk-buruk ya. Ya, cabut sana, cabut sini. Ya, dia mampu ya memiliki rumah besar, tapi saja duduk kat setinggan, ya, buat bodoh je duduk kat setinggan, ya, supaya orang tidak meminta-minta. Ini namanya menyembunyikan apa yang Allah ya berikan kepadanya. Ya, apa dalam surah Duha, siapa ingat surah Duha? Ya, binikmati rabbika fahadis. Maka dengan nikmat Tuhan engkau, maka ceritakanlah. Cerita ni bukan riak. Mana kita, ya, kalau kita mampu, tunjukkan kemampuan kita. Jangan kita sembunyikan kemampuan kita. Itu maksudnya. Bukan makna kita canangkan sana sini. Harta kita sana sini kita canangkan. Ya. Bukan itu. Ya. Yang dikatakan fahadis, ceritakan, mana kita jangan ya sembunyikan mengikut ayat ini. Ya. Sembunyikan ni maknanya ya, yang kita ada kemampuan ya, tapi kita tidak mau nak menunjukkan kemampuan kita. Apa tujuannya? Ya. Supaya ya orang-orang jangan meminta-minta kepada kita. Tujuannya macam tu, kedekut. Ya, walaupun 1 sen ya, dia tak nak keluarkan. Macam itulah dia punya kedekutnya, walaupun 1 sen ya. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, dan telah kami sediakan bagi orang-orang yang kafir azab yang menghinakan. Nauzubillah. Ya. Jadi kufur nikmat yang Allah telah beri, kurnia yang Allah telah berikan. Ya, bayangkanlah kalau kita ada ilmu, kita menyampaikan ilmu, kurang ke ilmu kita? Tak ada. Ya. Allah akan memberikan lagi, menambahkan lagi ilmu buat kita. Sama dengan harta. Ya, kalau kita keluarkan, ya, kita sedekahkan, bukan menambahkan kekurangan harta pada kita, tapi Allah terbitkan ya harta-harta yang lain pula untuk kita.
Ya, jadi ya, disitulah ya kelebihan orang yang pemurah. Ya. Dia tidak kedekut. Sebab kedekut ni sifat ya, mazmumah, sifat yang tercela. Ya. Jadi diibaratkan ya, satu ya, jug air. Kalau kita isi penuh ya, jug itu, ya, boleh tak kita isi lagi? Contoh ya, ini contoh. Ya. Sudah tentu kita tak dapat isi lagi, dia melempah. Ya, tak boleh masuk. Jadi cuba kita kurangkan sedikit. Ya. Dia punya air tadi. Sudah tentu ya akan kita boleh isi lagi yang lain. Macam itulah contoh orang yang berinfak. Ya, makin dia kurangkan harta dia untuk sedekah, makin Allah isi lagi, Allah penuhkan lagi ya, kekurangan itu. Ya, daripada min haisu, daripada mana-mana ya, tidak disangka-sangka ya. La yahtasib, tidak ya terhitung, tidak tersangka-sangka. Tapi ada ayat juga ya, ayat yang menerangkan dalam surah Isra pun ada ya, iaitu berkaitan dengan infak ini, mana tidak terlampau pemurah dan tidak terlampau bakhil ya, pertengahan di antara itu. Itu ada dalam surah Isra ya. Maknanya ya, dalam berinfak tidak terlampau pemurah sehingga kita ya meminta-minta kepada orang lain, dan tidak juga terlampau bakhil ya, sehingga ya kita merasakan ya kekurangan pada harta kita. Jadi di antara itu katanya baina zalik, mana di antara itu kena buat ya, di antara itu ya, pertengahan di antara itu, itu yang dimasukkan di situ ya. Kita kena ada pertengahan ya, buat pertengahan, yang berlebih-lebihan ya. Ada satu kisah ya, kisah ni si cerita Arab lah ya. Bukan hadis, cerita Arab, tapi cerita ni ya menarik ya. Si Jahis namanya. Si Jahis ni ya, memang bakhil ya, bakhil ya. Dia ya, kalau nak tahu dia punya bakhil, dia makan roti. Kalau makan roti, mana dia sapu selapis saja. Dia punya ya, bakhil dia. Mana kalau dia ambil butter ni, butter ya, dia sapukan macam tu ya, pada roti tu dah cukup. Jadi butter ni tahan. Dia tahan lama. Dia takut butter tu cepat habis. Dia layang, sapu layang macam tu ya, sekali je pada roti tu, pada butter tu ya. Tu dia punya kedekut si Jais ni ya. Sampai kepada anaknya pula ya, anaknya bila bapa dia dah tak ada ya, si anak ni ya, dia kata ya, bapa kalau makan ya, dia punya butter tu tahan lama ya, tahan lama. Jadi si anak lain, engkau tahu tak macam mana bapa makan? Macam ni, dilayangkan macam tu ya. Kemudian si anak ni pula, macam tu ya, si anak ni pula makan ya, rupanya lebih kedekut daripada bapaknya. Si anak ni langsung tak melekat dekat butter tu. Yang bapa tu adalah melekat juga kat butter. Yang si anak ni lagi kedekut ya. Dia sapu kat roti tu langsung tak kena kat roti ya. Jadi butter tu tahanlah selama-lamanya. Macam tu ya. Itu ya, nak menunjukkan macam mana kedekutnya. Si bapa kedekut, tapi si anak tu pun lebih kedekut. Itu ceritanya ya. Jadi tak apa, sampai situ dulu untuk permulaan tahun baru ni ya. Sampai ayat 51 untuk Al-Quran. Yang kita sambung ada pelajaran
Sorof, rasa ada 2 latihan yang perlu diselesaikan ya. Oke, kita sambung dengan pelajaran sorof. Boleh buka mic ya. Kita masuk tamrin ke berapa ni? Nombor berapa? 9 dan 10. Okey, kita nak selesaikan 9 dan 10 ni. 9 dan 10 tamrin dia ialah roja dengan makna rojaan, ia harap. Ya, faman kana yarju liqa rabbih. Barang siapa mengharap bertemu dengan Tuhannya. Ya. Kan ada yarju. Itu mudhari' tu. Ya. Jadi dia punya contoh yang saya bagi ialah talah. Dengan makna baca. Talayat selu. Tilawah. Selalu kita sebut tilawah bacaan. Okey, sekarang ni roja mudhari'nya apa? Yarju. Itu yang surah Kahfi kan. Pamangkana yarju. Yarju. Itu adalah mudhari'. Masdarnya? Rojaan. Amar? Urju. Nahi? La tarju. Isim fa'il, isim maf'ul, marjuun. Makan, zaman, alat. Ada alif. Yang marjan. Marjan tu. Marjan ada alif maksurah. Marjan, zaman, marjan, alat, mirjan. Semua ada alif maksurah. Ya. Madi majhul, rujia. Rujia ni boleh ya tu letak titik saya, letak titik. Ada titik, elok letak titik sebab dia ya tu bunyi. Ya, rujia. Ya, mudhari' majhul, yurja. Ya, okey. Kemudian dana. Yurja yang ya, betul-betul. Mana yang ada bunyi kita letak titik, yang tak ada bunyi tak payah. Okey, kemudian dana mudhari'nya yadnu, masdar dunuwan, amar udnu, nahi la tadnu, isim fa'il, danin, isim maf'ul, madnuun. Okey, makan madnan, zaman, alat, ya, madi majhul, dunia mudhari' majhul, yudna. Itu makna dekat dia, yudna. Yudna ya. Mana dekat. Kemudian nombor 3 ala dengan makna tinggi, yang selalu kita sebut ala ya. Ala mudhari'nya ya'lu, masdar uluwan, amar ulunahi, isim fa'il, alin. Apa mulia pula tu? Itu dah tamat. Alin. Isim maf'ul, ma'luun. Makan, ma'lan. Zaman, ma'lan. Alat, mi'lan. Madi majhul, mulia. Mudhari' majhul, yu'la. Ya. Okey. Itu makna tinggi ya. Al-Islam ya'lu wala yu'la alai. Ya'lu mudhari' ma'ruf, yu'la mudhari' majhul. Yu'la. Al-Islam ya'lu. Islam itu tinggi wala yu'la alai, dan tidak ada yang lebih tinggi darinya. Ya. Kemudian naja mudhari'nya yanju. Masdar najatan, ya, dengan makna selamat. Ya. Amar unju, nahi
La tanju isim fa'il. Najin isim maf'ul. Manjuun makan. Zaman. Ya, alat. Madi majhul. Ya. Mudhari' majhul. Yunja. Okey, itu makna selamat ya. Macam kadang dalam Quran banyak gunakan perkataan yang empat huruf. Anjaina. Setelah kami selamatkan. Ingatkan daripada najah. Okey, nombor 5. Maha, mudhari'nya apa? Yamhu. Masdar? Mahwan. Makan. Amar. Umuhu nahi. Latamuhu isim fa'il. Mahin isim maf'ul. Mahun. Mamhuun. Ya, makan. Manhan. Zaman. Mamhan. Alat. Mimhan. Madi majhul. Muhya. Mudhari' majhul. Yumha. Perkataan maha ni juga ada dalam Quran ya, perkataan mudhari'nya yamhu. Contohnya dalam surah Ra'd, tak silap ya, Ra'd. Yamhullahu may yasha wa yusbit. Yamhu. Allah hapuskan ya apa yang ia kendaki dan ia tetapkan. Jadi Allah gunakan perkataan yamhu mudhari'nya. Maknanya apa yang dimaksudkan, takdir yang Allah sudah tetapkan, Allah berkuasa juga menghapuskan, dan Allah berkuasa terus ditetapkan takdir itu. Itu maknanya yamhullahu may yasha wa yusbit ya. Maha yamhu. Itu ya. Nombor 6. Ada tak nombor 6? Tak. 5. Okey. Sekarang ni nombor 6 boleh tambah kalau nak ya. Saya catatkan, cuba catatkan da'a. Sebab da'a ni selalu kita jumpa ni sama dengan wazan ni. Dal ain alif. Da'a ya. Masdar dia dal ain alif hamzah. Dal ain alif hamzah bunyinya du'aan. Ini satu masdar. Yang masdar satu lagi dal ain wata. Dal ain wata marbutah. Dal ain wata marbutah mata simpul. Bunyinya dakwatan. Itu dakwatan. Okey, itu sebagai tambahan nombor 6. Sebab selalu kita jumpa perkataan da'a. Senang kita nak tengok rujuk kat mana. Okey, nombor 10 pula. Kita latih nombor 10 pula yang dibagi. Perkataannya ialah bab masih bab misal, tasrif misal, iaitu wado'a wada'an. Wado'a mudhari'nya apa? Yado'u. Masdar wada'an. Amar do' nahi la tado'. Ya. Isim fa'il wadi'un isim maf'ul. Maudu'un makan. Zaman. Alat. Madi majhul. Mudhari' majhul. Yudo'u. Ini mana kadang meletak, kadang mana mengurangkan. Ya. Tengok pada, tapi asal mana meletak. Meletak. Tapi kalau ada an, biasanya makna mengurang keadaan. Wa wado'na anka wizrak. Wa wado'na. Ya. Dan telah kami kurangkan apa yang membebani engkau, membebani bahu engkau.
Jadi digunakan wawadokna. Jadi ada an, ya. Mengurangkan ataupun menghilangkan pun boleh. Kadang ada ditafsirkan juga Allah hilangkan apa yang membebani ya Nabi. Ya. Mana pikulan dakwah Nabi adalah berat. Ya. Tapi Allah hilangkan bebanan itu. Ya. Okey, nombor 2 wahaba. Mudhariknya yahabu. Masdar wahban atau hibatan. Amar hab. Nahi isim fa'il, isim maf'ul, mauhubun. Makan mauhibun. Zaman alat madi majhul. Mudhari' majhul yuhabu. Ingat tak? Amar hab. Rabbana hab lana. Kan? Wahai Tuhan kami, hab tu berilah oleh engkau lana bagi kami. Min azwajina, daripada pasangan-pasangan kami, wa zuriatina, dan zuriat kami. Qurrata ayun, dia pendingin mata atau penyejuk mata. Ya. Okey, teruskan dengan waqa'a. Ya, waqa'a mudhari'nya yaqa'u masdar wu depan wuku'an. Wuku'an. Bukan wa ya. Waw depan wuku'an. Okey, amar qa. Nahi la taqa isim fa'il, waqi'un isim maf'ul, mauqu'un makan, mauqi'un zaman, mauqi'un alat, miqa'un madi majhul, mudhari' majhul, yuqa'u, dengan makna jatuh. Ini pun dalam Quran jumpa perkataan ni, ya. Perkataan jatuh. Nombor 4 walagha. Masdarnya walagha mudhari'nya kalau masdarnya bulughan. Amar lag. Nahi la talak isim fa'il, walighun isim maf'ul, mauluhun makan, maulighun zaman, maulihun alat, milaghun madi majhul, uligha mudhari' majhul. Ini walagha ni biasanya dalam hadis dikhususkan kepada anjing. Walahal, ya, maknanya menjilat bejana. Anjing menjilat bejana, ya. Jadi bila anjing menjilat bejana, dia gunakan perkataan walagha. Mana dia menjilat bekas, sebab bejana tu bekas, ya. Dia gunakan perkataan walagha. Iza walaghal qalbu al-ina'a, apabila anjing tu menjilat akan bejana. Ya. Baik, nombor 5 waza'a. Mudhari'nya apa? Yaza'u. Amarnya wazan, ya. Fi'il amar za. Nahi la taza isim fa'il, wazi'un isim maf'ul, mauzu'un makan, ya, mauzu'un makan, mauzi'un zaman, mauzi'un alat, miza'un madi majhul, wuzi'a mudhari' majhul, yuza'u.
Jadi waza'a dengan makna menahan, ya, waza'a dengan makna menahan, waza'an, penahanan, ya. Jadi alhamdulillah, ya, 2 latihan yang diberi semua dah, ya, lulus mumtaz, ya. Betul ke mumtaz ni Haji Fadli, Cik Fadli? Tak dengar berita, senyap je. Tidak Iwan je. Okey. Okey. Ya. Tak apa, insya-Allah nanti mumtaz juga tu. Insya-Allah. Okey ya, sampai situ dulu. Ya, mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran hari ini, dan saya selepas ni dah ada ya, saya dah hantar pada grup ya untuk latihan selanjutnya, iaitu latihan yang ke-11 ya. Sadaqallahu